Ingin saya tegaskan di sini bahawa warga asing yang masuk ke negara kita melalui proses yang salah, kita tidak pernah pertimbangkan untuk diberikan MyPR. Ini perlu kita fahami bahawa hanya mereka yang masuk ke negara kita mengikut proses yang sah, tinggal di negara kita dalam satu tempoh masa yang telah ditetapkan, disebutkan tadi, mengikut perundangan, maka inilah orang-orang yang akan kita pertimbangkan. Mereka-mereka yang masuk ke negara kita melalui lorong-lorong tikus, masuk secara haram, ini kalau kita jumpa, kita tangkap dan kita hantar semula. Maknanya tidak ada pertimbangan yang diberikan oleh kerajaan. Kita tidak akan kompromi dalam sudut itu. Kementerian Dalam Negeri KDN bertanggungjawab dalam menentukan dan memastikan taraf kewarganegaraan dianugerahkan kepada mereka yang benar-benar layak dan berhak menerima taraf terbabit, agar mereka yang menerima taraf kewarganegaraan Malaysia tidak menjejaskan keselamatan, keharmonian, perpaduan dan ketenteraman awam serta negara.